selamanya. Betul, betul, betul. Jangan risau. Tu tak ada apa-apa. Korang buat apa kat sini? Saja datang tengok Atuk. Atuk, nanti ajak kita orang buat basikal macam tu, ya? Jangan. Bahaya. Bawa basikal biar elok-elok. Begitu juga bila bawa motor. Bawa dengan sopan bila di jalan raya. Tapi tadi Atuk... Atuk kat rumah je. Atuk periksa motor, boleh jalan lagi ke tak? Maklumlah, motor Atuk kan motor. Kacang. Jom, Atuk belanja korang naik motor. Ish, buat perangai pula motor ni. Dah rosak tu. Entah. Dah semua turun. Atuk, belilah motor baru. Tak mampu. Kau ni, Roy. Motor rosak. Tukar je lah motor kapcai ni. Dah buruk. Buruk-buruk pun. Dia tak mencemar kat udara macam motor kau, Roy. Apalah abang ni? Asap sikit je. Mohon nak bising. Yang penting motor abang baru. Laju. Shoo. Dan tak rosak. Motor kapcai ni tak layak berada atas jalan dah. Menyusahkan pengguna jalan raya je. Apa? Dah okey dah. Terima kasih, abang. Mama. Jom, Atuk. Bawa lagi laju. Kita potong abang Roy. Biarlah dia. Nak laju-laju buat apa? Ya lambat. Asalkan selamat. Betul-betul-betul. Lagipun motor kapcai Atuk ni kan dah tua. Mana boleh laju? Siapa cakap tak boleh laju? Ini motor kapcai Tok Dalang. Naik cepat. Kenalah tolak. Apa boleh buat? Motor kapcai.
Jauh lagi ke tu. Penatlah. Dah nak sampai. Dari tadi Atok kata dah nak sampai. Tapi tak sampai-sampai pun. Ya! Sebab Atuk jalan laju. Nyamuk pun tak sempat nak gigit. Ha, dah sampai. Nasib baik kau tak tutup kedai lagi. Ha, apa moto? Macam biasalah. Elok-elok jalan, tiba-tiba enjin mati. Ah, saya tengok dulu. Tengok orang perempuan baiki motor. Pandai ke dia? Hey, mestilah pandai. Kenapa? Tak percaya kah? Percaya, percaya, percaya. Hayo budak ni. Atuk-atuk, tengok motor ni. Cantik. Kalau Atuk naik motor ni, baru bergaya. Iya? Belilah. Kasih tukar ni motor kacai. Ish, on kacau lah. Baiki je motor aku tu. Cepat. Cakap saja, Ma. Beli barulah tu. Nanti boleh bawa laju. Brum, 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 brum. Cuba tengok harga dia. Banyak ni kosong dia. Mesti mahal kan? Ya. Atuk tak ada duit. Jadi tak payahlah nak bergaya. Motor kapcai tu pun dah cukup. Dah banyak berjasa. Semua detik penting Atuk mesti ada dia. Masa Atuk pergi universiti, naik motor kapcai ni. Dah kahwin, tetap setia naik motor kapcai ni. Dah ada anak, bawa ronda-ronda naik motor kapcai ni. Dah ada cucu pun, motor kapcai ni masih berbakti. Ha, sebab tu Atuk sayang motor kapcai ni. Fush, lama betul Atuk pakai motor ni ya. Betul-betul-betul kan masih boleh guna lagi. Harta benda yang dijaga dengan elok memang boleh tahan lama. Huh? Wah, ini motor bayar bagus ah. Ha? Sudah mati, boleh hidup balik oh. Tengoklah siapa baiki. Nyonya Awi. Abi, mana motor aku nak beli tu? Saya simpan dalam. Apa Salih nak beli motor? Sibuk
elok je. Kenapa? Tak boleh ke? Kan abang kata, orang muda macam abang nak hidup berkaya. Tak mainlah motor kapcai. Betul lah tu. Abang beli motor besar lah. Dia mana pandai bawa motor? Ambil ujian lesen motor pun tak lulus. 10 kali gagal. Ambillah pasal ini. Meh, duduk sini. Mau makan apa? Nak nasi goreng, mi goreng, mi goreng mama, Maggi goreng, ayam goreng, semua nak. Atuk belanja. Terima kasih, Atuk. Okey. Minum? Satu orang, satu pesanan saja. Ada faham? Bagi je 3 air kosong, 3 nasi goreng. Dah, pergi. Okey. Ada anak ayam situ. Ada. Sepuluh. Wah, cikgu dan Abang Is naik motor kapcai? Haa, motor kapcai tu dah buruk. Abang guna jalan-jalan dalam kampung je. Oh. Apa cakap kapcai-kapcai? Haa lah, motor kapcai tu apa? Motor kapcai adalah motosikal kecil. Tapi rangkanya sebahagian besar dibina dari satu komponen tiub berdiameter besar. Saiz enjinnya antara 50cc hingga 125cc dan kelajuannya di antara 110 hingga 120km per jam. Tak faham. Senang cakap, motor kapcai itu motor kos rendah. Lelaki dan perempuan boleh guna sebab senang dibawa. Yang paling penting, ia jimat minyak dan tahan lasak. Alah membeli, menang memakai. Oh. Ha, baru ada faham. Tapi yang lagi penting, semua mesti ada lesen motor. Ha. Betul. Tolong! Motor aku! Motor kapcai aku dah hilang! Atuk tak apa-apa? Atuk! Itu kan motor Atuk! Cuba Atuk tengok! Kau datang. Wah, punya cucu. Kau yang ambil motor ni. Satu kampung Atuk cari. Kenapa kau datang tak jauh? Wah, kisau. Kesian. Kena dari kena. Rembo. Apa dah jadi? Tadi Badul baru sampai rumah Atuk. Ish. Kunci motor tinggal macam ni je. Trembo! Nasib baik, Trembo selamat. Iya, motor kapcai ni penyelamat. Jasanya tak terbalas. Betul. Siapa cakap tak boleh balas? Ada caranya. Cuci motor kapcai tu sampai bersih, berkilat. Makan. Brum.
Buat perangai pula motor ni. Dah rosak tu. Entah. Dah semua turun. Atuk, belilah motor baru. Tak mampu. Macam mana tu? Kenalah tolak. Ha, dah sampai. Atuk-atuk, tengok motor ni. Cantik. Kalau atuk naik motor ni, baru bergaya. Iya. Belilah, kasih tukar ni motor kapcai. Ish, pun kacau lah. Cakap saja ma. Beli barulah tu. Nanti boleh bawa laju. Motor kapcai tu pun dah cukup. Dah banyak berjasa. Semua detik penting atuk mesti ada dia. Masa atuk di universiti, naik motor kapcai ni. Dah kahwin, tetap setia naik motor kapcai ni. Dah ada anak, bawa ronda-ronda naik motor kapcai ni. Dah ada cucu pun, motor kapcai ni masih berbakti. Ha, sebab tu atuk sayang motor kapcai ni. Huh? Wah, ini motor banyak bagus ah. Sudah mati, boleh hidup balik oh. Bye, Tata. Bye. Tolong, tolong. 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 Motor aku, motor kapcai aku dah hilang. Hilang. Atuk, itu kan motor atuk. Cuba atuk tengok. Macam abang Badrul. Apa? Badrul! Ish, buat perangai pula motor ni. Dah rosak tu. Entah.